Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM bersedia memohon pertambahan jumlah atasi halal di luar negara bagi pemantauan rumah penyembelihan lebih berkesan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Idris Ahmad berkata perkara itu dalam pertimbangan jangka panjang dan akan diperinci dalam masa terdekat. InsyaAllah itu kita dalam perancangan kita akan buat. Memang hari ini kita tengok Malaysia memang orang hormati dengan status halal kita, dan itu semua kita akan diambil kira. Kerana di antara mungkin produk-produk Malaysia yang akan boleh kita establish keluar. InsyaAllah benda itu akan didetailkan nantilah. Sebelum ini, bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dilaporkan meminta prosedur pemantauan halal rumah sembelihan di luar negara dirombak semula. Difahamkan ketika ini hanya terdapat seorang pegawai atasi halal ditempatkan di Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Canberra bagi pemantauan urusan penyembelihan lembu di seluruh Australia. Bagaimanapun, menurut Dato' Idris, pertambahan atasi halal itu tertakluk kepada peruntukan dan keperluan daripada pihak Jabatan Perkhidmatan Awam.